Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, pertama sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih sebab tuan-tuan uh, dan puan-puan sudi untuk lihat uh, sedikit talimat berkaitan dengan Microbe Innovation and Robotic Competition 2025 ataupun MIRC 2025. Sekali lagi saya uh, dengan ini uh, berbesar hati saya uh, menjemput tuan dan puan uh, untuk mendengar sedikit taklimat Uh, yang akan disampaikan oleh saya pada hari ini ya. Okey, untuk pengenalan, pendidikan sains dan teknologi adalah merupakan keutamaan dalam sistem pendidikan di Malaysia. <coughs> Sehubungan itu, pelan uh, tindakan pendidikan Malaysia yang dilancarkan pada tahun 2011 telah mengenal pasti bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik ataupun STEM sebagai salah satu bidang yang akan diberi keutamaan. Bidang STEM menyediakan platform bagi pelajar-pelajar untuk menganalisa maklumat berdasarkan pengalaman pembelajaran tidak langsung pelajar-pelajar yang dikenali sebagai pembelajaran kontekstual. <tuh> Okey, uh, di Malaysia, Elvira system sendirian berhad iaitu kami sendirilah uh, merupakan organisasi pertamalah yang memperkenalkan Microbit di negara kita ini pada tahun uh, 2016 dan uh, kami merupakan satu-satunya syarikat penyedia latihan rasmi dan pembekal rasmi yang paling awal tersenarai di dalam laman sesawang Microbit Foundation. Okey, berkaitan tentang MIRC. Okey, uh, pertandingan MIRC ini pada tahun ini uh, maaf pertandingan uh, MIRC ini adalah merupakan pertandingan yang menggunakan perkakasan microbit dan lebih dikenali sebagai microbit innovation and robotic competition MIRC 2025 yang dianjurkan oleh kami sendiri Elvira System sendirian Berhad dengan kerjasama UKM iaitu Universiti Kebangsaan Malaysia dan disokong oleh MDEC iaitu Malaysia Digital Economy Corporation. Pertandingan ini juga uh, diadakan pada setiap tahun uh, sejak tahun 2018 lah. Okey, di samping itu, pertandingan ini dapat memupuk dan melahirkan modern insan yang berinovatif dan kreatif melalui kemahiran berkaitan bidang reka cipta digital, kejuruteraan automasi dan robotik dan sains teknologi kejuruteraan dan matematik STEM di kalangan pelajar sekolah rendah dan sekolah menengah. Okey, untuk uh, MIRC 2025 ataupun tahun-tahun sebelum ni, kita ada dua bahagian iaitu bahagian pertama uh, inovasi dan bahagian kedua robotik. Selamat datang ke MIRC 2025. Okay, untuk tahun ini kita ada tiga tema juga uh, iaitu uh, ada satu inovasi dan juga dua robotik lah. Untuk inovasi, tema kita inovasi uh, menggunakan microbit untuk meningkatkan taraf kualiti hidup. Okay, kemudian robotik pertandingan bola sepak dengan menggunakan isobot iaitu soccer isobot. Dan yang terakhir, uh, tema yang terakhir ialah pertandingan robot berpandukan garisan dengan cabaran iaitu line following lah. Untuk kategori pula, kita ada tiga kategori iaitu kategori pertama, sekolah rendah. Sekolah rendah ni boleh join dua bahagian iaitu inovasi dan robotik 10 hingga 12 tahun. Untuk kategori kedua, sekolah rendah PPKI boleh join satu sahaja bahagian iaitu robotik soka isobot 10 hingga 12 tahun juga. Dan yang terakhir, kategori ketiga iaitu sekolah menengah, college vocational IPG dan juga College Community boleh join bahagian inovasi dan robotik 13 hingga 20 tahun. Okay, untuk tarikh penting MIRC 2025, kami telah tetapkan iaitu uh, mula pendaftaran pada 1 Jun 2025, tutup pendaftaran dan tarikh tarik akhir perhantaran projek inovasi dan robotik pada 10 Ogos 2025, eh uh, penjurian dan saringan awal projek inovasi dan robotik line following pada 11 Ogos 2025 dan yang terakhir uh, peringkat akhir secara bersemuka akan berlangsung di UKM lah Universiti Kebangsaan Malaysia pada 13 dan 14 September 2025 bahagian inovasi Okey uh, macam yang saya cakap tadi uh, macam yang uh, saya cakap lah uh, tema kita inovasi menggunakan microbit untuk meningkatkan taraf kualiti hidup. Mula pendaftaran bagi inovasi 1 Jun 2025, tutup pendaftaran dan tarikh akhir penghantaran projek pada 10 Ogos 2025 termasuk penjurian uh, bagi salingan awal lah, uh, untuk projek ni uh, 10 dan 11 insyaAllah. Uh, kemudian peringkat akhir untuk uh, 10 yang tertinggi saja top 10 secara bersemuka di UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia Uh, pada 13 dan 14 September 2025 eh untuk inovasi pertandingan ini akan dilaksanakan secara hybrid akan uh, tetapi kami mewajibkan okey kami mewajibkan uh, untuk siapa yang dapat top 10 uh, akan ber, uh, akan uh, berjumpa dengan kami secara bersemukalah di UKM eh uh, dan sesiapa yang Uh, dapat join 10 terakhir ni top 10 ni tapi tak dapat join boleh inform kami uh, sebulan lebih awal dan uh, kami akan tetapkan sesiapa yang tak dapat join untuk uh, bersemuka nanti tak boleh masuk top 5 lah ha hanya yang bersemuka saja yang boleh masuk top 5 macam ha, Begitulah. Okay okey seterusnya format pertandingan inovasi Pertandingan ini adalah secara berkumpulan. Jumlah pelajar dan guru bagi setiap kumpulan iaitu satu pelajar minimum sehingga tiga pelajar maksimum dan satu guru pembimbing atau mentor. Pendaftaran hendaklah dilakukan melalui sekolah peserta masing-masing. Sebuah sekolah yang sama hanya boleh mendaftar maksimum dua pasukan sahaja bagi setiap kategori. Untuk pusingan awal, Setiap kumpulan hendaklah menyediakan video pendek berdurasi maksimum 5 minit untuk menerangkan projek dan demonstrasi fungsi projek inovasi yang dihasilkan. Hanya mikro pengawal Microbit sahaja yang akan dibenarkan. Mikro pengawal selain daripada Microbit tidak dibenarkan. Sebarang aksesori tambahan adalah dibenarkan bagi kategori inovasi. Peserta boleh menggunakan platform pengaturcaraan MakeCode Python atau apa-apa platform yang dirasakan sesuai untuk memprogramkan mikro pengawal microbit. Di peringkat akhir ini, setiap kumpulan akan diberikan masa selama 15 minit untuk membentangkan projek dan sesi soal jawab bersama juri secara bersemuka. Pihak penganjur akan menjemput panel juri dari bidang industri dan akademik yang akan menghakimi projek tersebut mengikut kriteria yang telah ditetapkan segala keputusan juri adalah muktamad. Video hendaklah berdurasi maksimum 5 minit dan hendaklah mengandungi sekurang-kurangnya maklumat berikut. Yang pertama, nama pasukan, nama sekolah, nama ahli pasukan dan guru pembimbing atau mentor, komponen yang digunakan, isu atau masalah yang diselesaikan, cabaran yang dihadapi dan cara untuk mengatasi, dan yang terakhir cara sistem berfungsi. Setiap kumpulan perlu menyerahkan link video YouTube dan kod yang dihasilkan secara dalam talian di link pendaftaran Google Form sebelum 10 Ogos 2025. Untuk Google Form ni tuan-tuan dan puan-puan boleh dapat di website kami iaitu MIC2025.webnot.com. Okay, uh, medium bahasa bagi penghantaran video adalah bahasa Melayu dan bahasa Inggeris sahaja. Sesi peng, uh, sesi peringkat akhir akan dijalankan wajib secara bersemuka sepenuhnya. Okay, wajib eh. Peserta yang telah disenarai pendek dan gagal hadir sesi bersemuka akan ditolak markah dan tidak layak mendapat top 5. Sepuluh projek yang terbaik akan dipilih bagi setiap kategori untuk bertanding ke peringkat akhir. Okey, untuk notes, segala kos perjalanan, makan minum dan penginapan peserta akan ditanggung oleh pihak peserta sendiri. Kategori penyertaan inovasi, inovasi sekolah rendah terbuka kepada 10 hingga 12 tahun, inovasi sekolah menengah, college vocational IPG dan College Community terbuka kepada 13 hingga 20 tahun. Okey, uh, berikut merupakan rubrik inovasi. Kita ada 10 kriteria. Yang pertama originality and novelty, yang kedua wow factor, yang ketiga usefulness, yang keempat team, yang kelima coding structure, yang keenam execution, yang ketujuh quality of the project, yang kelapan presentation preparation. Yang kesembilan supporting element dan yang terakhir demonstration. Okey, tuan-tuan dan puan-puan boleh uh, rujuk Lama uh, laman web kami iaitu MRC 2025 untuk resolusi penuh ya. Bahagian robotik soccer. Okey, untuk robotik soccer, tema dia ialah pertandingan bola sepak dengan menggunakan isobot iaitu soccer isobot lah. Mula pendaftaran bagi robotik Soka pada 1 Jun 2025, tutup pendaftaran pada 10 Ogos 2025 dan peringkat akhir secara bersemuka bertempat di UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia pada 13 dan 14 September 2025. Pertandingan ini akan dilaksanakan sepenuhnya secara bersemuka. untuk format pertandingan robotik soccer. Pertandingan ini adalah secara berkumpulan. Jumlah pelajar dan guru bagi setiap pasukan ialah 2 pelajar minimum sehingga 3 pelajar maksimum, 1 guru pembimbing atau mentor. 2 isobot setiap pasukan. Pendaftaran hendaklah dilakukan melalui sekolah peserta masing-masing. Sebuah sekolah yang sama hanya boleh mendaftar maksimum 2 pasukan sahaja bagi setiap kategori. Pertandingan ini dilakukan secara bersemuka iaitu secara kalah mati dan juga liga ya. Bergantung kepada jumlah penyertaan. Setiap pasukan perlu bertanding secara bersemuka dalam perlawanan kalah mati atau liga dan liga yang akan dipertandingkan pada 13 dan 14 September 2025. Sama juga segala kos perjalanan, makan minum dan penginapan peserta akan ditanggung oleh pihak peserta sendiri. Pihak penganjur akan menjemput panel juri dari bidang industri dan akademik yang akan menghakimi robot tersebut mengikut kriteria yang telah ditetapkan. Segala keputusan juri adalah muktamad. Objektif uh, permainan robotik soccer. Setiap pasukan perlu mencarikan gol pihak lawan untuk mendapatkan mata. Pasukan yang mengutip mata paling tinggi akan dikira sebagai pemenang. Kiraan markah adalah seperti berikut. Satu jaringan gol, satu markah. Segala keputusan pengadil adalah muktamad. Untuk kategori penyertaan robotik soka pula, robotik soka isobot sekolah rendah terbuka kepada 10 hingga 12 tahun robotik Soka isobot sekolah menengah college vocational ipg dan college community terbuka kepada 13 hingga 20 tahun dan yang terakhir robotik Soka isobot sekolah rendah ppki juga 10 hingga 12 tahun spesifikasi robot Soka hanya mikro pengawal microbit dan kit robot isobot atau chassis isobot sahaja yang dibenarkan Maksimum voltan bateri untuk isobot adalah 5V, 5 volt. Robot mestilah menggunakan TT DC motor, jenis asal yang datang dengan kit isobot. Robot mestilah hanya menggunakan expansion board motion bit ataupun super bit sahaja. Peserta boleh menggunakan platform pengaturcaraan Macode, Python, JavaScript, Scratch, M-Block atau apa-apa platform yang dirasakan sesuai untuk memprogram mikro pengawal microbit. Peserta digalakkan untuk menggunakan microbit kedua sebagai transmitter ataupun remote controller seperti Yahboom controller. Untuk Yahboom controller, tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat dekat bawah itulah gambar bawah tu. Itu merupakan Yahboom controller ya. Uh, kalau tuan-tuan dan perempuan uh, nak dapatkan yah boom controller ni boleh lihat di website kami MRC2025. Aisobot mestilah dalam keadaan asal ataupun standard. Jika peserta tiada microbit kedua, peserta boleh menggunakan apps EV microbit untuk mengawal robot. Akan tetapi kami tak sarankan lah. Kami lebih sarankan tuan-tuan dan perempuan menggunakan microbit yang kedua sebagai transmitter. Okey? Uh, untuk mengelakkan uh, daripada apa-apa isu yang kita uh, kita tak nak lah ya. Okey, saiz robot 20 x 20 x 20 cm termasuk aksesori tambahan. Saiz bola yang kami gunakan iaitu 57 mm, berat kurang daripada 200 gram. Attachment soker akan dibekalkan semasa pertandingan. Namun untuk latihan, pihak peserta boleh memuat turun STL file di laman web MIRC 2025. Cara permainan robotik soccer. Setiap pasukan diberikan attachment soccer oleh pihak penganjur. Attachment soccer di bahagian hadapan robot bertujuan untuk mengawal dan menjaringkan gol pihak lawan. Pastikan receiver microbit pada robot tersebut telah dimuat turun dengan atur cara hex yang betul Peserta perlu memastikan microbit pada transmitter atau remote controller ataupun yahpung controller telah dimuat turun dengan atur cara hex yang betul. Setiap lita permainan akan dikelolakan oleh satu pengadil dan satu penjaga masa. Kedudukan setiap pasukan pada permulaan permainan akan ditentukan oleh pengadil. Setiap robot mestilah diletakkan di kedudukan permulaan iaitu di kawasan yang ditentukan di atas litar. Setiap peserta perlu meletakkan transmitter ataupun remote controller atau yahboom controller di bawah iaitu di belakang robot masing-masing sebelum perlawanan dimulakan. Setiap peserta diwajibkan berada di kawasan yang telah ditetapkan oleh pengadil sepanjang permainan berlangsung. Setelah 2 minit tamat, pengadil akan memberhentikan permainan dan akan mengira jumlah markah dari bilangan jaringan gol bagi kedua-dua pasukan tersebut. Sekiranya pengadil mendapati bahawa keputusan markah adalah seri, maka masa tambahan selama 1 minit akan dilangsungkan untuk menentukan pemenang akhir. Segala keputusan pengadil adalah muktamad. Robotic Line Following Tema bagi line following pula Pertandingan robot berpandukan garisan dengan cabaran line following Mula pendaftaran pada 1 Jun 2025 Tutup pendaftaran pada 10 Ogos 2025 Penilaian secara dalam talian 11 Ogos 2025 dan pemenang bagi pertandingan robotik line following akan diumumkan pada 14 September 2025 untuk info tuan-tuan dan puan-puan, pertandingan ini akan dilaksanakan sepenuhnya secara dalam talian. Tiada sesi bersemuka. Format pertandingan robotik line following. Pertandingan ini adalah secara berkumpulan. Jumlah pelajar dan guru bagi setiap pasukan ialah 1 pelajar minimum sehingga 3 pelajar maksimum. 1 guru uh, ataupun mentor. Satu isobot setiap pasukan. Pendaftaran hendaklah dilakukan melalui sekolah peserta masing-masing. Sebuah sekolah yang sama hanya boleh mendaftar maksimum 2 pasukan sahaja bagi setiap kategori. Pertandingan robotik line following hanya dilakukan secara talian sahaja. Sebarang aksesori tambahan adalah dibenarkan. Peserta boleh menggunakan platform pengaturcaraan maccode, Python, JavaScript Scratch, Mblock atau apa-apa platform yang dirasakan sesuai untuk memprogramkan mikro pengawal microbit. Untuk format video robotik yang following pula, video hendaklah berdurasi maksimum 8 minit sahaja dan hendaklah mengandungi sekurang-kurangnya maklumat seperti berikut. Yang pertama, nama pasukan, nama sekolah, nama ahli pasukan dan guru pembimbing atau mentor, komponen yang digunakan, inspirasi reka bentuk robot, cabaran yang dihadapi dan cara untuk mengatasi, dan yang terakhir, cara robot berfungsi dan melengkapkan litar cabaran. Setiap kumpulan perlu menyerahkan link video, YouTube dan kod yang dihasilkan secara dalam talian di link pendaftaran Google Form sebelum 10 Ogos 2025. Medium bahasa bagi penghantaran video adalah bahasa Melayu dan bahasa Inggeris sahaja. Pihak penganjur akan menjemput panel juri dari bidang industri dan akademik yang akan menghakimi robot tersebut mengikut kriteria yang telah ditetapkan. Segala keputusan juri adalah muktamad. Pemenang di peringkat akhir akan ditentukan berdasarkan kiraan mata dari segi reka bentuk, fungsi, kekemasan, pergerakan isobot pada lita, kod dan video yang dihasilkan. Kategori penyertaan robotik dan following Terbuka kepada sekolah rendah tahap 2, sekolah swasta, sekolah antarabangsa 10 hingga 12 tahun dan sekolah menengah, kebangsaan, sekolah swasta, sekolah antarabangsa, maktab rendah Sains Mara, kolej vocational, IPG dan kolej komuniti terbuka kepada 13 hingga 20 tahun. Okey, untuk bahagian uh, spesifikasi robot line following, hanya mikro pengawal microbit dan kit robotik isobot atau chassis isobot sahaja yang dibenarkan. Robot mestilah hanya menggunakan expansion board, motion bit atau super bit sahaja. Robot mestilah menggunakan TTDC motor Spesifikasi asal yang datang dengan kit iSobot. Maksimum voltan bateri adalah 5 volt. Saiz robot maksimum adalah 50 kali 50 cm. Spesifikasi objek, penutup botol air minuman standard diameter 3 cm. Spesifikasi gripper, bebas menggunakan gripper seperti di sebelah ini di, ataupun di uh, yang kami tunjuk di sebelah ini di, dalam gambar ni ataupun gripper rekaan sendiri yang bersesuaian. Fungsi gripper mestilah hanya memegang dan melepaskan penutup botol pick and drop sahaja. Maklumat cabaran robotik line following. Setiap pasukan wajib mempunyai satu Isobot diubah suai mengikut creativity yang lengkap dipasang dengan 5 way IR sensor. Peserta boleh menggunakan platform MakeCode, Scratch, C Programming dan platform-platform lain yang bersesuaian untuk menulis pengaturcaraan microbit. Bagi MIRC 2025, setiap isobot perlu dipasang gripper yang digerakkan oleh sebiji servo motor untuk melengkapkan cabaran. Bagi permulaan, isobot peserta perlu diletakkan di titik mula litar Kemudian isobot peserta perlu melalui 5 stesen bagi mengambil penutup botol dan membawanya ke titik tamat satu persatu dengan menggunakan gripper. Isobot akan bergerak dari titik mula ke titik stesen pertama mengikut garisan pada lita MIRC 2025. Isobot perlu berhenti dan servo motor akan menggerakkan gripper untuk memegang penutup botol dan menghantarnya ke titik tamat. Selepas penutup botol pertama dilepaskan, Isobot perlu membuat pusingan U-turn dan kembali ke stesen berikutnya sambil mengikut garisan pada litar. Peserta bebas memilih turutan stesen untuk melengkapkan cabaran namun, Isobot mestilah bermula dan berakhir di titik mula dan tamat. Proses ini akan berulangan sehingga kelima-lima botol diletakkan pada garisan penamat lita MIRC 2025. Peringatan penting, isobot tidak dibenarkan untuk diangkat, diubah suai atau disentuh sehingga tugasan selesai. Okey, uh, tuan-tuan perempuan boleh lihat uh, lita cabaran robotik dan following. Kami telah susunkan uh, kedudukan A, B, C dan D dan juga E. Sorry. Dan tuan-tuan dan puan-puan boleh mengambil mana-mana penutup botol yang tuan-tuan dan puan-puan ingin ambil dan mesti bermula dari mula dan habis ke di lah. Okey untuk Lita ni boleh muat turun di laman web MIRC 2025 untuk uh, pembuat uh, untuk membuat video lah. Okay, untuk uh, laman web rasmi kami, MRC 2025, tuan-tuan dan puan-puan boleh uh, scan QR yang ada di sini untuk terus pergi ke laman web kami. Itu sahaja taklimat uh, pada hari ini. Uh, saya ingin ucapkan uh, ribuan terima kasih. Okay, itu sahaja. Assalamualaikum.